Kulit atasku langsung. Seorang lelaki sengaja merakam reaksi ibu lotong ketika dia cuba memegang anak yang didukungnya. Sungguh pun telah diberi makanan, ibu lotong tersebut seakan cuba melindungi anaknya daripada diganggu. Berikut antara komen dan reaksi pelbagai daripada orang ramai. Boleh tak takut langsung? Nak pegang anak boleh? Boleh lah, pegang baby dia. Dia bagi pegang lah. Okey, okey. Kejap, aku keluarkan. Sabar. Makan sikit. Sikit-sikit.